Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi sahabat-sahabat, saya nak unboxing barang yang baru sampai. Ni barang baru sampai. Ni barang baru sampai daripada Okta Niaga Worldwide. Okay, Okta Niaga Worldwide. So tuan-tuan boleh tengok. So kita akan unboxing barang ni. Apakah Okta berikan pada saya? So, jom kita sama-sama buka bersama hari ini. Okay. Okay, kepada rakan-rakan yang nak tahu dekat mana saya mulakan perdagangan currency dan gold saya, saya mula berdagang di broker Okta FX. Jadi, kepada rakan-rakan di luar sana yang baru nak mulakan perdagangan currency dan juga emas, anda boleh buka akaun di link yang kat description yang saya dah sediakan di bawah. Jadi ramai-ramai tekan link tersebut untuk anda berdagang bersama tim Otak Nilai Marketing. 70 years later. Okey, rekan-rekan, sahabat-sahabat, kita akan buka barang kita ni. Okey. Pekah ayah Otak bagi. Ya. Yeah. Buka. Ha, memang ganas sikit kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Jeng jeng jeng. Hoodie. Ini adalah hoodie, kawan-kawan. Eh, jadi ada lagi. Ada lagi satu. Jeng jeng jeng. T-shirt Okta. So inilah barang yang diberikan. Okey. Boleh Okta. Ada lagi lah. Mana tahu Okta bagi duit. Ada duit lah. Jatuh. Duit. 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 Tak ada. Tak ada. Tak ada. Okay. So kita akan buka satu-satu. Ni adalah t-shirt. Ada Okta eh. Set daripada Okta. Bismillahirrahmanirrahim. Zoom. Ini adalah t-shirt daripada Okta. Ini kita buang. Trading wish out sleep peace. Tak kan. Okay. Terima kasih Okta. Belakang song. Seterusnya kita berhenti. Okay. Ini budi. Ya. Si Okta. Terbaik hoodie Okta. Terbaik. Dalam kiraan 3, 2, 1, tekan button subscribe sekarang. Subscribe, subscribe. Okay, continue. Okay, inilah baju yang dibeli oleh Okta. Okay, anda boleh lihat. Baju ni oleh Okta, belakang plain. Okay, kosong ni belakang ni. So, kita akan cuba. Okay. Jom, kita cuba. Woi. So dah siap pakai. Kita cabut dulu stiker ni. Sahabat-sahabat. Baru ni. Okay. So kita pakai hoodie juga. Okay, ni adalah hoodie Okta. Okay, ni hoodie Okta. Dah melihat belakang pun kosong je. Okay, belakang dia kosong saja. So pun kita akan pakai, tengok macam mana. Okay. Jadi, jom. So, ngam. Saya pakai ni hoodie Okta. Terima kasih kepada Okta FX. Jadi, rakan-rakan boleh lihat. Okay, ngam. Okay, tinggi saya lebih kurang 170.
Okay, berat, berat sekarang. Okay, jadi akan boleh lihat. Okay, om jangan ketawa, kan? Yeah. So, apa dia tulis kat sini? Best Forex Broker. Okay. Ya, terima kasih Okta. So, kita buka ni dulu. Okay. Topi pun dah Okta, baju pun dah Okta. Jangan topi dengan baju je Okta. Tapi anda kena ada account Okta FX dan anda kena trade di Okta FX. Okay, kepada rakan-rakan di luar sana. Kiranya anda berminat untuk mulakan pelaburan currency dan emas, anda boleh buka di link kat bawah. Eh, sekali lagi saya ingatkan kepada anda, link kat bawah untuk anda buka akaun pelaburan di broker Okta FX. Memang terbaik. So tekan link tu, buka dekat link tu, kita akan bagi kepada anda satu education yang terbaik untuk anda mulakan pelaburan anda di Okta FX. Terima kasih kepada rakan. Jumpa the next video.